In whatever situation, bila kau nak jumpa prospek, kadang-kadang ada dua keadaan. Kadang-kadang kau jumpa, memang dah set appointment, betul? Kadang-kadang, jumpa, ajak minum, ataupun DE. Okay. So, okay, kita dah kalau dah buat appointment, tak apa, kita beritahu cerita. Okay bang, so kita pun dah tahu hari nak cerita pasal education plan, semua everything kan? Okay, macam ni lah bang. Tapi, bang, sebelum saya nak memulakan cerita lebih detail pasal quotation semua everything, saya nak share sikit cerita lah bang. So saya dapat cerita daripada Facebook ni. Tapi nanti aku bagi kau punya cerita tu. Aku rasa agresif kot. Cerita tu pasal Ali tu. So sebab bila kita cerita pakai real story ni, storytelling real story, dia lain tau. Dia punya game, dia punya feeling dia. So orang tu boleh imagine keadaan macam mana semua everything. So ni story ni function dia adalah dekat sini kita panggil preconditioning. Faham tak? Preconditioning ni maksudnya kita nak tune dia punya mind dulu. Sebab dia datang dalam keadaan biasanya tak tahu sama ada positif, negatif ataupun apa agak biasa. So preconditioning ni sebenarnya adalah untuk susun supaya dia jadi positif. Barulah senang sikit kita nak cerita pasal produk ke solution nanti. Okey. So, lepas kita cerita pasal story Ali tadi, okey bang, berkenaan dengan story Ali tadi, kan? Saya apa? Ya, ya, jadi pick. relax. Jangan gelabah. Okey. So, okey, lepas cerita ni kau cakaplah, okey bang, sebelum saya nak start, saya nak ada satu teka-teki bang. Teka-teki. Barulah buka open teka-teki. So dapat tahu, bagi faham. Okey bang, faham. So maknanya kita setujulah. Kita setuju bahawa kalau tak ada duit dan boleh belajar, tak okey. Sebab kita tak tahu budak tu jadi apa nanti. Rugi. Maksudnya kita menyekat dia punya peluang belajar ni. Pertama. Yang kedua, kita takut budak tu nanti akan, kalau budak tu faham keadaan kita tak apa, tapi kita takut dia tak faham, dia akan salahkan. Dulu nak belajar, tak boleh, everything kan. So kita tak nak macam tu. Jadi sementara kita ada masa lagi, sebab anak kecil lagi, kita ada masa lagi. Baru cerita pasal konsep presentation. Sebab apa? Sebab ada masa kan. Kan budak aku nak tak kisah nak retire ke education ke, tak kisahlah. Boleh cerita pasal konsep. Lepas tu bila konsep, normally orang agree tak pasal konsep ni. Jarang orang tolak kan benda ni kan. Jarang-jarang lah orang. Sebab benda ni konsep is a real thing. Macam kau suka tak suka, kau ignore ke, benda tu berlaku. Memang benda tu akan berlaku juga. Dan standard memang kalau kau faham, make sense lah, logik. So bila dia logik, kat sini kita offer proposal atau plan atau quotation. Lepas tu kita pulang lah. Kalau kau boleh buat tu kat situ, buat. Kalau tak boleh buat, balik nanti baru buat dan follow up. Dapat satu presentation. Solid tak presentation? Solid lah. Walaupun tak close, tapi kau dah cerita ke flow dia semua everything. Okay. Kalau kau cerita macam ni, siapa sang tak kau boleh kurangkan apa kat sini? Sini. Hah? Kita boleh kurangkan rejection. Kita kurangkan objection. Why? Sebab kita dah start awal-awal preconditioning. Okay? So practice. Kau dah practice ni ke sini, balik rumah practice ni. Kita panggil self teaching. Kau berangan sendiri. Kau punya strategi. Buat tarik sampai jadi expert. Sampailah nanti bila kau present kau orang, dia macam tiba-tiba flow masuk je. Tak ada macam terfikir dah. Sebab apa kau dah macam kau baca Fatihah. Macam kau baca Fatihah. Kan kena fikir ke lepas alhamdulillah rabbil alamin apa? Kena fikir tak? Tak fikir sebab apa? Dah biasa. Ada je tu lah. Sampai kau boleh ke mana next apa nak cakap tu dah tak fikir dah. Dia flow je. Dan satu lagi kita tanya, kita tahu dah apa nak jawab. Kita tanya ni, kita tahu dah apa yang dia akan jawab dan apa soalan next yang kita kena tanya dia. Okey? Dah.